Jangan mencung. Diamond kalau kira boleh buat mencung. Ni Syafiq Aiman ni siapa? Syafiq ke? Yang kes malam tu ke? Yang acah-acah dia punya team dia tu. Syafiq Aiman ni bukan ni. Okay, tak apa. Dah koyak ya. Terus dia koyak ya. Supaya pengacaran daripada dia ya. Bukan. Terus terabak. Ui. The enemy. Tak nak ajak saya main ke? Bukan tak nak ajak Syafiq Aiman. Kamu tu, kamu... Kamu NOB. Okey, boleh, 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 boleh. Ini boleh. Boleh. Ulala. Ui, Moskow siap. Pakcik akan pakai mesh pakcik yang hebat. Teleport. Luka tidak ramah. Eh, kenapa tak nak ban? Teruknya. Your mod. Pakcik akan main Kalista ya. Ben nak luka. Lah baru nak main Kalista. Aduh. Kutukan montun pakcik. Kutukan montun. Okay, Ben ni. Apa nama tu? Leomod 5. Leomod. Leomod. Tolong. Leomod. Mana Leomod? Leomod pula. Pakai itu. Sebelah tamu. Okey. Bagus ya. Pakcik tak baca pun komen. Pakcik tengah pilih hero ni, dik. Kejari pakcik tumbuk laju-laju kamu kan baru tahu. Ha. Tumbuk laju-laju. Apa ni mancung? Nampak tak pakcik? Aduh mancung. Aduh mancung. Apa ni cerita pasal tu berlaju-laju kan? Dia kena pakcik pun suka dia tu berlaju-laju. Tu berlaju-laju. Ya ke? Ni hang makan rambutan. Tu berlaju-laju mancun nanti kang. Nak suap laju-laju. Nak suap laju-laju tak rambutan ni? Suap rambutan ke suap ni? Dah penuh mulut. Ni mancung lu. Nampak ni, biar pakcik. Nama dia Bobby. Oh, mancung ni lah. Nampak tak ni? Bobby pakcik, besar tak? Besar ke? Besar macam anjing. Sebab muka dia besar. Dia sayang dia. Dah ramah. Mela pakcik, pakcik dah merajuk dengan squad capek tu. Ya cacah bantai legend. Pakcik right. Tak ingat pun dah malah dah. Pakcik cabang ke legend. Pakcik request. What the hell. Pakcik nak main apa ni cok? Main digi boleh tak? Digi? Semua ada atlas? Atlas tak lebat. Ni digi tak lebat lah. Atlas. Apa kamu cakap ni? Ke mana ada boleh ke? Boleh lah. Tak boleh kalau Atlas tu dekat alti lama-lama. Tak kena juga. Boleh. Aku dah. Pakcik, satu video ni pakcik. Kalau digi memang tak boleh nak block Atlas kalau Atlas alti lama-lama. Digi tu tak pandai guna. Tapi kalau Atlas dia buat alti cepat, tak dapat lepas lah. Tahu ya. Nanti aku hantar video dia. Maju saya. Squad saya tak ada maju. Maju saya. Squad saya. Luka je. Tak apa. Jangan maju saya. Dah. Pakcik dah benci dengan squad tadi. Squad capi. I hate. Squad capi. Dah bau-bau. Pecah aku punya history. Kau tak payah main game. Main. Yuji, macam mana Capit boleh masuk squad yang ala-ala macam tu eh? Dalam dia ada play-play toxic eh? Tak faham lah. Ada player-player tidak ramah. Budak tu enemy skin budak baru, tak silap. Budak baru ke je tu? Dalam squad Capit tu, tak silap. Tak jelas. Tak jelas squad dia. Bu, dislike. Budak-budak tu pula
ni dalam, ada dalam grup siapa tu tak tahu pula. Zilong Hyper. Dislike. Izan tak main. Izan. Hai. Izan mana pula? Izan GM Sire lah. Izan apa pula ni, Dik? Izan GM. Ha? Bohong lah, Izzy. Eh, macam tu, pakcik tengah main rank ke apa tu, pakcik? Main rank lah, Dik. Pakcik, Iris. Dia, saya teman dia tidur. Lepas tu, saya kerja dia tak perlu bangun. Asal nasi dosa besar, kamu tahu tak? Dosa besar. Kamu tahu tak kamu tidur dengan wanita yang bukan murim satu dosa? Itilah gone. Hidung dengan laki. Astagfirullahalazim. Itu tak dosa. Itilah gone. Bukan murim tak apa. Ini saya nak cuba tak payah toksik. Nak cuba tak nak toksik. Kenapa pula cuba? Kamu toksik je lah. Itilah gone. Apa yang nak toksik ya? Tak payah lah. Okay, dia jadi apa-apa. Sebatas mana kita tak payah toksik ni. Istighfar. Ah, Masya Allah. Boleh jok mantai alukat. Ni jok alukat tak ada otak yang ni dia nak. Ni yang satu tadi. Tolol lah jok. Dari tadi tak tidur. Punya nak kerja glory. Biji pun glory. Tengok ya, dapat. Orang main Atlas je pakcik pakai ni. Pakai kucing-kucing ni pakcik buang pada sini. Kalau digi dia, kalau ni Atlas dia pro dia boleh lepas. Dia boleh tangkap. Ada, mana ada. Nampak? Mana ada? Tak lepas. Dia buat je pakcik cancel ulti. Ha, kau rasa? Tak ada. Nanti saya nak tengok video. Gigi tu yang on point. Betul. Abang nak kuat cakap betul. Anak saya pakcik. Tak ada sejarah. Betul-betul cakap Abang Akuan. Gak ada sejarah lagi. Abang Genshin lah. Kenapa tak masuk dalam Discord pakcik? Hai, siapa tu? Izan ke? Izan suara. Kenapa suara dah macho? Begitu hancur. Bukan siapa tu? Izan tak balik. Izan duduk sekolah lah. Dia tak masuk. Dia mana main ML dah. Kenapa pakcik tengok dia ada je Izan sayang pakcik tu. Jangan nak scare pakcik ya. Scare orang tua tak baik tau, berdosa. Betul juga. Adik dia main. Ambil, tengok dapat pakcik. Nampak tak pakcik Alti. Pakcik Alti nampak tak pakcik Alti? Ada tu pakcik Alti, okey. Ni makan atas nampak tak? Tak ada pakcik. Atlas tak boleh jalan, Cok. Tak boleh nak tangkap sebab pakcik Alti. Betul tak, Pak Haris? Betul tak? Betul. Aduh. Sakitnya mana? Bantai. Pasal dia jadi telur ni. Pasal jadi telur ni boleh tak? Boleh. Boleh tak kita pergi Alti? Terang. Astaga. Ye. Nak ambil alti apa eh? Badang je yang boleh laku dia tu. Oh, skin 2 ni boleh tarik orang. Ya, dia tarik balik. Oh, macam ni okeylah, pakcik tariklah clean tu jap. Tarik boleh juga. Ada expire steady. Dia ada ni. Oh tak ada, salah jalur. Lari. Tengok pakcik ni, dia tak tarik tengok pakcik ulti dia. Pukul. Yo, astagfirullahalazim. Baik bukan ulti tadi. Tadi macam ada ulti kan? Dia tak ulti tadi. Oh, dia tak ulti, dia scan pakcik. Sampai pakcik keluarkan ulti. Ha? Astaga, Cong! Aduh! Kenapa tak main Angela?
Pakcik bosan main anjing lah. Saya menang je. Sekali-sekali pakcik nak main lah. Skin Aspiral yang skin ni pen ni kan asyik jumpa dekat ni. Ini skin ni skin murah ke pakcik? Si Aspiral? Yang kan ya, skin murah ke pakcik? Asyik jumpa je. Dia ni, dia pakai ni lah. Dia pakai apa, try card mungkin? Skin saya ingat 10 kali spin dapat macam mana. Itulah pakcik tak tahu sebab pakcik mana ada. Pakcik muntung pakcik. Eh, pakcik turun bawah jap eh. Pakcik turun bawah jap. Wak Lu jap. Wak Lu kata. Eh, takut dengan saya pakcik. Macam dalam sejarah eh. Clean takut. Clean takut musuh. Dalam sejarah. Uyo. Kamu tunggulah kalau ia pun. Ilah Allah. Dia dah kalah lagu lah pakcik. Takut. Nora cepat, cepat, bantai, yeah. Macam tu lah Wak Lu. Fuck you lah. Saya pernah kena nampak saya main Moscow di kastu. Belum. Wak Lu lah. Coklat, silver, still menang tau. Yeah. Tapi kamu betul ke Wak cute? Betapa cute ni yes, kamu. Yes. Wow, amazing. Yelah sebab saya sayang pakcik. Yes. Duduk. Okay, amin. Dok. Yes. Kredit. Aduh, hiduplah aku. Tak, ya Velen tu. Bantai si. Terima kasih. Pakcik tahu kan, kalau muzik tu dia jadi telur, enemy tak boleh attack, tak boleh serang. Kalau diorang nak recall, digi ni boleh kacau. Diorang tak boleh nak recall, tahu kan? Dia maksudnya impact lagi. Sebab digi tu bagi damage 5. 5 damage setiap kali dia pusing ke skill dia. 5 dia apa? Lagi-lagi tim nak push kan, tak boleh balik. Macam figure lah. Macam nak buat split push ni, biasa main yang digi. Kacau yang recall. Alah lah cik nak join. Capi dengan tu sama. Nak tidur malam boleh? Ha? Nak tidur malam? Mencung. Nak lain. Kenapa mancung macam tu? Nak lain? Ah, mencung agak ni ya. Agak lucah. Kalau dia punya tak cakap. Kenapa tu? Fanny macam tu tu lah. Ilah betul dia ambil RCDG. Astaga. Aduh, mencung. Wah, asal win cakap. Tak boleh, pakcik. Ui, recall, pakcik. Recall. Ui, clean kena bantai yang saya mati sekali. Kena dia recall saya, pakcik. Baiklah. Dahlah, recall buruk. Tak baik. Cakap dia buruk, cakap dia risiko murah. Itu lebih baik. Tak ada expire. Kalau ada expire, saya berak kan dia tadi. Moskow, kenapa mati? Boleh bagi pakcik alat dia nak berakkan dia. Ni, tak ada apa ni? Cooldown. Dia jaga jarak. Mati konyol. Naga juga, macam nak cakap pakcik. Tak ia jaga sangat dengan minimal pakcik, MVP pakcik, dek. Macam tu. Gitu. Jaga Moskow, ya? Boleh jauh. Ah, boleh tu. Panik. Ah, go. Tak nafas dia. Kita recall sikit. Velen. Kita tengok recall. Velen Tina. Yang penting apa? Recall. Ahai. Velen ambil ulti pakcik tu. Cepat. Dia masih lepas lagi eh. Kenapa dia terlepas?
Kenapa dia terlepas? Entah. Tahan tu Galen tu. Dia ada ulti pakcik. Itulah. Cuma dia tak ada ulti pakcik saja. Dia ada ulti pakcik. Tak ada ulti pakcik tapi dia tak ada hati pakcik. Ini lo, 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 lo. Tadi dia tak guna. Terbaik. Cepat silo. Siapa tu? Telur-telur tu dibawa ke mana-mana. Wah. Dia nak ambil ulti pak. Dia nak ulti tapi dia tak ulti. Pak cik tunggu dia ulti. Terus lepas tadi sebab kena ni lah. Okey. Pak cik, Valen ambil ulti pak cik lagi tu. Aduh pak cik. Sabar. Wait. On the way. Om. Ada ramai lu. Terbaiklah tu pergi. Mania. Jom. Buat lu. Masuk je tahu tadi. Pakcik tak kena damage. Oh, you tak juga. Masuk tahu. Langsung yang tahu lah. Jangan banyak basi. Lari. Pakcik tak hidup. Tak hidup. Oh. Buka hati. Balik. Kena mabuk, pakcik. Astaga. Mabuk otom ni. Kena mabuk otom. Mabuk otom. Cepat. Balik. Astaghfirullahaladzim. Masya Allah. Mabuk otom. Tak ada hati belum? Tak ada hati. Kalah tu. Atlas belum ulti. Yang penting Astaghfirullahaladzim. Data. Eh, jangan mati. Cucu dah ada ulti. Valentina tak tahu. Balik FK ke pakcik? Level 11 sebagai. Ada orang bawa dia. Mungkin. I have clean. Masuk sama. Open map clean. Ikut dia. Ni. Ikut dia balik rumah. Kena rotor dia clean. Cepat. 7. Minion mana minion? Okey, minion dah masuk. Baca masuk. 7. 3, 2, 1. Kulit air. Ya. Kita menang. Ya. Kita menang. Ya. Kita menang. Kita menang. Ya. Bukan main Angela pun menang. Ha? Main DJ bukan main Angela. Bukan main Angela. Main DJ ni bos. Main MVP macam ni. Keberuntungan yang tak ada. Wah, cute. Memang kamulah orangnya. Aduh. Saya jangan lagi. Mesti kena lock tadi. Dapat Moskow memang. Walaupun coklat, mesti menang. Betul. Nak join boleh tak? Kita ada seorang lagi, tak ada orang nak join. Bagi saya join. Jom. Siapa nak join tu? Pareh. Seorang lagi Afiq Aisem. Hah? Kenapa pakcik? Nama ML. Soal lagi? HHM4D. HHM tu siapa nama? Nama betul. Akil. Yelah tak nama ML. Jangan invite player dom-dom. Nama ML. Nama ML.
Dia bagi kat Pakcik sini lagi nak matik pakcik. Eh, turun pakcik, rank pakcik turun. Ha, kenapa? Bukan rank pakcik 2 hari tu, Legend 2. Eh, mana ada, memang pakcik punya rank pakcik macam ni. Pakcik tak pernah kalah lagi. Agak-agak, dari main Legend 1 je.